Okey, jom. Okey. Ini adalah hotel dia, Datuk Siti yang kedua kali duduk. Mereka hanya tinggal di sini sahaja, ya. Mereka tak memilih lain selain Raffles. Lama betul lah. Oh, berapa mesti. Jam? Kena. Dapat berapa like? Dapatlah satu lebih. Ya, sedih kan, Datuk? 1,000. Sekarang dia mahu sakit. Sakit hati, dia kata. 1,000. Sakit je hati aku. Aku dah berlari lari ni dengan 1,000. Sedih kan? Berapa je live? 20 orang. 20 orang sahaja. Ya. Bodyguard sentiasa ada. Keselamatan, ya, sebab kita ada peminat fanatik, ya. Ini pun bodyguardnya. Okay. 12, eh? Tu. Kita berdoa. Abangnya nasi lemak apa? Nasi lemak Arab. Lemak royal. Masya Allah, Haji Haris, senangnya hidup kau, kan? Senangnya hidup kau. Kau tak payah sunnah, kau tak payah berlari-lari dengan Datuk Khalid. Kau datang sini je, kan? Senangnya hidup. Ini dia. Okay. Inilah dia dah. Inilah, yes. Inilah hadiah untuk Datuk Seri Khalid yang telah dibayar oleh Datuk Seri Khalid, ya. Hadiah yang dibayar. Masya-Allah. Okey, bawa dia. Bawa dia lagi. Bawa dia. Okey. Alhamdulillah. Jaja. Okey. Ambilkan croissant. Alhamdulillah. Ni nak sini ada falafel. Letak je. Ni? Tabasco. Panggil waiter dia. Ada. Panggil waiter dia. Apa dia? Datuk nak Tabasco. Panggil waiter dia. Tabasco. Minta kat waiter Tabasco sana tu. Tabasco dengan yogurt. Haji, ambil jus. Jus. Hantar. Hantarlah tu. Ya. Ini ada jus. Masya Allah, tabarakallah. Makan. Masya Allah. Duduk, Aris. Bismillah, tu. Duduk sini. Tabasco. Nabi mintakan air putih. Air putih. Water one bottle. Water one bottle. One bottle. Two bottle. Three bottle juga. Masya Allah. Tabarakallah. Masya Allah tabarakallah. Mana Mak Salma dah makan belum? Okey, mana Mak Salma on the way. Mana Mak Salma? Yes, dia. Yeah. Nampak tak koko crunch saya dia? Ini koko crunch saya. Ambil lagi jus. Ambil lagi 10 jus. Ya. Coffee. Coffee hot chocolate. Datuk Siti nak hot chocolate tak? Nak hot. Okey, hot chocolate 10. Ini apa dalam ni? Falafel. Falafel ni sedap. Kat sini Arab ni order 10 dapat 4. Kan? Kat sini macam tu. Kat sini order 10 dapat 4. So kita kena sebut 10. Kena sebut 10 asyarah. So dia buat-buat, lepas tu sekarang dia lupa. Macam air kan, minta banyak boleh letak. Syukran, yes. Yes. I want hot chocolate, cappuccino. Coming, eh. 2 cappuccino, 2 hot chocolate. Thank you. Yes. Yeah.
letak je. Dah ada tak payahlah. Letak yogurt. Letak yogurt saja. Hafiz ambilkan sikit nasi, saffron dengan lauk-lauk sikit. Nasi ada. Apa nasi-nasi ada, selat-selat timun. Makan, ambil je. Jaga Afwan. Nanti standby untuk Mana Mak Salma. Eh? Mana Mak Salma? Yes. Bagus. Ramai yang tanya pula ni. Orang tanya, mana Mana Mak Salma? Ada. Ada. Mereka tak pernah tinggal. Datuk Siti, dia masuk bilik, dia cari Mana Mak Salma. Tak syuhada. Masuk bilik, cari Mana Mak Salma. Itulah Datuk Siti dengan Datuk Khalid. Masya Allah, tabarakallah. Nak kurma eh? Kurma yang dalam tu ada coklat. Oh, kurma dalam dia coklat? Ada. Krim. Ada bagi pada Afwa. Auto itu ada atau apa tinggal tak je. Letak aje. Syukur alhamdulillah semua makan sedap-sedap, memang sedap-sedap. Letak aje. Okey, letak sana. Letak sebelah sana, meja sana tu letak untuk awak pula. Yang meja kosong sebelah sana letak aje. Telur satukanlah, satukan. Telur tu satukan. Taklah banyak sangat pinggan. Masya Allah, tabarakallah. Ya. Yeah. Afia menambah keceriaan kepada semua. Betul. Okey semua, saya nak sarapan dah ni. Cepat tunggu ni. Malam ni. Dua-dua lah. Masih kat dataran, kena keluar dalam 4 lebih lah. Aku orang ramai. Betul. Sebab dia sejam sebelum dia dah stop dah orang tawar tu kan. Malaysia kalah. Malaysia kalah. Kalah dengan Jordan. Malaysia kalah dengan Jordan. Tak apa, ada next game lawan Bahrain. Ya Allah. Dia bola dia pergi, dia pergi. MU semua dia pergi. Saya tak minat bola Datuk. Saya dipaksa tengok bola. Air putih eh. Boleh. Tengok eh. Tekis tuangkan air, dia lain sikit eh. Follower. Masya Allah. Saya follow masa Abang Laz tadi. Dengar Diki kata nak breakfast. Okay. Kau restoran reserve table. Tak, sebab kalau dia tutup, makanan masuk tadi keluar dah. Hotel. Dah comelnya Afwa tu. Yes, korma. Dia ada apa? Tak ada. Yes. You have a dish with chocolate? No chocolate, eh? Maybe can eat with that chocolate, right? Chocolate. Yes, yes, good. Madam like chocolate. Comel. You princess lah. Bukan, sebab tengah pakai tu. Sebab Afia tak pakai lagi. Ya, yeah, dia jealous tau. Sebab pakai, tadi dia pakai kan ni. Sampai dah. Tarik kan, Afi. Dusin soal. Boleh, mana sini? Dia ada sana. Oh, yang ni yang sedap ni, yang daging. Yes, makan dengan telur. Daging cincang. Cepat, Afia. Nak tengok. Okay. So Afia cakap. Afia nak cakap apa? Hi. I am princess. Mana sini mana? Dali. Dali. Assalamualaikum.
Coffee, cappuccino. Yes, cappuccino. How many cappuccino? Hot chocolate. Hot chocolate. One hot chocolate. Two hot chocolate. Two hot chocolate. Three hot chocolate. One cappuccino. Kalau siapa yang belanja, saya jadi. Mak, ada sama macam mana sih? Yes, kita ambil lagi sedikit. Nasi. Nasi. Ada cappuccino. Toti, hot chocolate. Mana nak telur tak? Pakai telur ni. Hot chocolate. Ah, betul ah. Ambil dulu nasi sikit. Yes, yes. Ini puan sikit. Hot chocolate? Yes, lebih. Yes, hot chocolate for the man. Saya dah telur. Cappuccino. Berat. Saya dah tuangkan ada telur ni. Tuangkan. Sebab dia... Okey, sebelah. Latte. Just put here. It's okay. Dia punya daging cincang ni sedap. Makan dengan... Bagi mana sikit? Apa letak juga sini? Kenapa? Tak boleh. Nak kena dekat kena bayar RM10,000. Apa nak ambil tu? Ikan? Ikan tak kena. Mak, okey. Daging kuncang. Makan mana? Syuadah tolong tuangkan. Nasi tuangkan. Tak habis marah tu. Tuang telur macam tu. Tuang sikit. No. Syuadah tuangkan tu. Tak. Tuangkan. Tuangkan sikit. Tak. Makan apa? Semua dalam depan mata tu. Semua boleh makan. Semua tu boleh je tak Syuadah, bagi Mak Salmah satu makan. Bagi Mak Salmah satu, cuba try. Okay. Nampak dah ada. Tengok sana. Okey, dari belah sini pula. Nanti kena ban 10 minit, sayang tau. TikTok ni kalau muka kanak-kanak kena ban. Ini apa? Kalau, ada kena dengan tua. Ada dengan tua ni. Itu apa? Ini Instagram. Say something to them. Hello, my name is Princess Afia. I am 6 or 5 years old. Tak, nanti dulu. Later. Sebab dia orang makan tak bersopan kan? Tak, kalau dia orang makan, nanti nak benda tak susah. Tengok dulu. Saja. Datuk Siti very concern. Datuk Siti kan baik. J. Ibrahim kan tak baik kan?
Siap kau eh. Ambil gambar. Assignment. Ambil gambar. Perlu. Apa dia? Tak perlu. Assignment. Jangan halang laluan orang nak lalu. Tarik. Mereka telah dilatih untuk menjadi komando J. Ibrahim Al-Islam. Tapi, diorang satu pagi, dua pagi, diorang makan penuh macam ni. Pagi. Lepas tu malam, satu pagi, dua pagi. Mereka makan. Makan pagi-pagi dah. Makan lain. Nah, lepas tu, tengah hari dia makan memang. Diorang pakai lebih makan. Lebih dah. Diorang sentiasa. Sebab kita tahu dah, sebab kalau jemaah pergi hospital, pergi apa, macam mana? No, bagi tadi ada jemaah pergi jemaah di hospital. Ya. Alhamdulillah, family Datuk Khalid ada di hospital kan? Ya. Jemaah J ada tak nak hospital, nak apa. Dah kena layan dia orang, di hospital lagi, lapar. Ya. Lakukan yang terbaik, ya. Allah mudahkan malam. Terbuka, macam dekat laut. Ada. Pada besar ni, semua kita yang buat umrah ni, kita dapat mana? Itu kata. Memang betul. InsyaAllah. Malam ni Tok T nak try lagi? Haa? Ya, Tok T dekat dah. Datuk Kadah. Datuk Kadah. Saya cakap dengan staff saya, Datuk Siti, Datuk Khalid, kalau buat tawaf, Datuk Kadah lah tu maknanya. Alhamdulillah ni. Dah laju buat sana. Laju. Awak tak laju amalah. Tapi tenang. Tenang laju tadi. Ahlan wa sahlan ya marhaba. Marhaba bikum. Cuba Afiah sebut. Duduk. Afiah. Ahlan wa sahlan. Duduk. Apa? Makan. Ahlan wa sahlan. Ambil ni. Ambil makan. Ambil. Ha? Isu klinik tu boleh saya pergi. Okey, atas seorang lah pergi klinik. Apa dia klinik? Ada orang nak pergi klinik lagi. Macam tu baru sebut. Apa? Ada orang nak pergi klinik lagi. Orang tua kan, bila kita ada package tu, sebab jenis package siap dengan private hospital. Siap. Ada semua orang dia tak dia insurans tapi bukan private hospital. Dia punya private hospital. Khas untuk private hospital. Sebab kalau government, la ilaha illallah dia punya beratur dia tak payah. Itu tu baik. Jadi pergi private kosong kan. Ha. Ya. Inilah kalau government hospital nak kena pergi bawah kawah tu nama ya ramai. Saya tak nak lah. Bagi staff makan, saya tak nak. Tak ada kari ayam, tak ada kari ayam eh. Tak ada. Jam-jam. Kalau hospital government. Kita ambil private dekat level 11 saja. Berapa bayar? 100, 125. Untuk travel lain tak nak bayar tu, rugi kan. Travel lain tak nak bayar tu.
Tapi tak memudah kalau jadi apa-apa, susah tak jemaah lain kan? Tak baloi. Saya kata dengan Haris, kita kurang profit tapi hilang kena stres. Sakit je, sebut hantar. Datuk, dia punya ubat dia RM600. Ubat, kalau beli kat farmasi, RM600. Ubat batuk saja dah RM80-90. Convert pun dah RM100 kan? So, sekarang kita bagi je medical card. Tapi banyak travel lain, dia tak nampak benda tu. Ha, dia tak nampak. Sebab bagi mereka kalau visa, memang dah ada insurance. Dah ada insurance from government. So, dia kata cukup lah tu. Ambil sausage. Dia orang suruh adakan bunga? No. Nak adakan bunga, kena RM10,000. Oh. Yelah, Datuk sendiri, betul tak? Everything ada price kan? Nak ada bunga RM10,000. Meet and greet. Kena beli tiket meet and greet. Walaupun dah sold out, kena usaha. Takkan dia nak meet and greet lagi? Masih je. Kalau Datuk sendiri, tak kisah. Datuk sendiri, boleh. Tapi gambar, boleh. Tapi dia kata, baik ni Datuk Siti, kat Mekah macam tu ke? Dekat mana-mana. Dato' Siti bukan baik dalam social media. Memang macam tu lah. Jadi diorang nampak kan, diorang ambil gambar. Boleh. Saya tolong ambil gambar. Semua cakap macam best ni, dapat jumpa boleh ambil gambar. Nampak pula tu ramai-ramai dengan dekat Mekah tu. Saya tengok kan ni masa live. Mau ke Latam. Lepas tu semua kutuk abang cakap ke Latam. Haji pun cakap ke Latam. Tak saya cakap lah. Okey, Mak. Sayang Wan. Alah, dia pun sayang juga. Sayang. Nak ambil benda request ni. Nampak dia dah start ambil kan? Yang dekat buffet dah tak ada lah kan? Nah, dia dah clear kan? Apa ya? Bukan. Mereka tahu dah assignment orang. Bila saya dah, okey bagilah makan. Makan tu. Pukul crunch. Tu ada je. 21 Jan, 12 Februari, 18 dah full lah. Untuk 21 Januari, lepas tu Februari pun ada. Itu tak masuk private. Private lain eh. Macam Jumaat Umrah, kita ada satu bulan ada 4 atau 5 group. Dia ada ikut seat lah, berapa seat. Lepas tu on top of that, kita ada private juga. Mana datang umrah ni, maknanya setiap trip ni ada dia. Tapi biasanya satu trip saya ambil 30-40 seat kan. So yang mana kita pilih dan yang tu. Adik! Adik! Sebab orang percaya, J. Ibrahim duduk ni. Yes, everything's good. Yes. So, everything good, so you can take away to my room? No, it's okay. No. You want anything? Sure? You want to hold until lunch? No. Okay. Dia kenal dah saya, memang macam tu. Dia kalau nak saya masuk, memang dia. Memang Alhamdulillah. Hotel ni menjaga kita kan? Sebab kalau kita ramai, biasanya saya ambil private dalam tu. Kita ada bilik private. Kalau Datuk, kaki Datuk nak meeting kan? Ada bilik private. Hebat tau, Cik Ibrahim tu. Ya Allah. Masya Allah, tabarakallah. Allah hebat. Allah hebat. Azamin fadli rabbi. Allah hebat. Aku sayang dia. Allah hebat. Wallahi ta'ala. Wallahi saya tak ada rasa langsung riak. Tak ada. Saya tak ada rasa langsung. Langsung tak ada rasa apa. Saya fikir, saya kat tanah haram. Ini peluang masa hidup ni. Nanti dalam kubur pun, dalam kubur pun ada assistant Coco Crunch dalam kubur kan. Malaikat Coco Crunch aku mana? Saya cakap dengan Allah, ya Allah, dalam kubur aku nak Coco Crunch juga. Engkau kena, kau buat tolong orang sekarang. Kan gitu. Dia memang kuat curhat. Oh. Selalu dia dengar ya. Ada dia cakap kan.
curhat. Curahan hati. Oh. Cun. Meluahkan apa-apa. Sebut je. Sekejap, Afia. Habis pancake. Nak lagi? Alhamdulillah. Yes. Mak tiri Datuk Seri. Masya Allah. Mak tiri ada. Tak ada mak tiri tak boleh. Mana yang bagus? Buang dia lah. Buang dia lah. Afia suka yang mana? Uncle Jay or Uncle Haris? But we friend, right? Ada nak ajak Jay datang rumah, nak main swimming pool, nak float. Do imagine, datang rumah Datuk K, float dalam swimming pool. Dia borak ni, come, nak float dekat belakang rumah dia. We wait for your birthday party, okay? Dia ada buat tea party. I want to invite you. Okay? I want to invite you. Wow, hi. What color dress? Mermaid. Mermaid, Allah. Mermaid dugong lah. Budak punya. Nanti balik datang ke rumah aku. Okay. You cook for me, eh? You cook for me? Aku cook. Cook you the best food. I will cook you the best food. The origin. Dia ada bahasa Melayu, bahasa Inggeris fasih. Ha, dua-dua. Dia adapt to situation. Dia adapt dua-dua bahasa, ya. Bagus, ya. Jarang budak-budak boleh dua-dua language ni. Dua-dua boleh bahasa bagus. Ha. Dia nampak ibu dia. Dia itu yang biasa orang lain susah, kan? Tuk Tina nak makan apa? Nak rasa ni? Daging cincang. Rasa sikit. Tak apa. Makan. Korang bayangkan, Afwa suruh saya jadi mermaid. Bayangkan, semua ketawa. Kan, no. Tak, semua ketawakan ke J. Dia laugh at me. Dia imagine I wear mermaid clothes. Can you imagine? I come to your house, I go to your house, I wear mermaid. Mermaid dukung. Ni pun sekarang dah start tanya Ramadan ni vacation ramai. Kalau yang Swiss Hotel, 16.8. Murah sebab menara jam. Ekonomi. Nina. Cik awak tengok dia buka apa ni? Orang sedap, orang macam lah. Bumbak-bumbak. Nak mahu nak payah ni lah. Payah mana? Ayah Lucky saya juga. Mana? Let's go. Mak Salma lah. Mak Salma. Dah makan belum? Bawa balik. Tak makan kat atas. Tobesco sauce. Sauce.
Masam-masam. Sekali boleh lah. Rasa sikit telur. Makan dengan telur. Cuma makan dengan telur. Sikit dia, rasa sikit dia. Dia masam-masam pedas. Cuba rasa dengan telur sikit. Tapi maknanya tak cukup pedas. Taklah, dia tak pedas sangat pun. Sikit, rasa sikit. Ha. Rasa sikit. Dah. Dah. Kau tak pakai dari sini untuk akan duduk kena lah, akan duduk kena lah. Bye. Bye. Udah ada roda ke? Ada. Oh. Seronok lah nama tu. Sengih je. Akan duduk dalam soal lah. Duduk dalam soal. Saya raya tak? Duduk dalam soal. Sukanya dia. Sukalah dia ada roda. Tak boleh. Nak lagi. Nak lagi dah. Nak lagi. Kakak datang. Kakak datang tolak dari macam ni. Okey. Masam. Oren. Tak apalah. Kan kampung. Sungai Abung. Sungai Abung, dah maaf dah. Air putih je. Apalah. Itulah. Nekan patah rebang tu, air panas je. Hot water only. Air panas, hot water, hot water. Tak pandai. Nona. Alah. Pandai, ambil hati je. Sedap anak. Sedap. Boleh eh? Daging. Daging dah eh. Nak bungkus ni atas, buang ni atas. Mama kita buang ni atas nanti eh. Buang ni atas boleh makan roti sedap. Ha, makan roti. Nanti bawa boleh atas makan roti. Makan risau bucu ni. Pedal letak dengan sambal sikit. Ha. Tak tahu dah kan? Okay, okay. Dikit nak turun balik dalam ni, Al-Fasa. Okay. Doa lah. Masa dikit. Kita doa ya. Kamu dengan lu eh. Kita depan nak shopping ni. Nak shopping ni. Kita dah kena panggil, siapa ni? Has. Nabil, panggil Has. Panggil Has. Tak apa, saya panggil Has untuk itu. Sekarang Afia ada excited. Has, jagakan apa Has? Afia jangan cubit adik. Dia cubit. Dia cubit ke? Dia cubit ke? Dia cubit? Dia cubit. Dia kena ilah, ilah Allah. Afia geram. Macam ni. Oh, dia cuma geram ni ke? Oh, kena tengok jugalah. Oh. Dia geram-geram.
Nanti dia ajar ke jangan aku jangan dulu. Dia cuba juga dia dekat. Ya, yeah, saya nampak tadi. Dia macam kami sambil kan. Macam mana beli apa lagi, Mak? Mana beli apa? Perfume. Perfume. Gelang. Gelang. Gelang apa, Mak? Gelang budak-budak. Ya, itu nampak bawah tu. Semalam Siti beli yang gelang budak-budak tu lah, eh. Mak nak beli macam mana? Ada kat bawah, eh? Tak makan ke tu, adik? Siapa? Siapa nama dia? Hafiz. Makan nak? Makan nak? Dah makan dah? Dah boleh makan nak? Dah makan dah? Makan nak? Dah makan dah? Okey, dah makan kan? Punya wajah tu dah tidak kaya. Ha. So, letak misai sikit. Berapa umur dia? 22. Oh, kecil kan? Mama macam muda kecil. Buat kat TikTok, kena ban. Ya. Saya kena ban. Yeah. Macam rekod tepi kan. Sekali kena bang sebab dia kata budak kecil. Mesin tu dia boleh detect. Ini terung. Terung dengan lada. Terung sedap ni. Terung bakar. Terung, terung bakar. Kita tunggu tu. Buat aku bungkus. Apa nanti, nanti kita boleh bawa di atas. Afiah tolak di situ. Okey, situ je. Jangan belakang sangat dah. From there. Kita cakap awak belakang sikit supaya tak kena air bucu. Tak, aku mesti tak risau ni. Risau bucu. Bucu meja. Dapat ni. Dapat lah. RM10,000 ya. Nak tengok full RM10,800. Pakai sumrah. RM10,800. Berapa light ni? RM157,000. Sekarang kita dah dapat RM80,000. RM80,000. Dato' Siti kata kena kena tambah lagi. Kena dapatkan RM100,000 light. Kena RM1,000,000 beli free umrah. Dato' Siti bagi. Tak, sebab kadang-kadang orang bagi gift-gift kan. Lepas tu kita cakap lah yang gift tu, nanti kita convert pada... Dato' Siti lah antara yang selalu bagi gift. Iya ke? Ha. Yang banyak-banyak tu Dato' Siti lah. Bagi gift tu kan? Tuan power, sebab peranjat aku. Kita apa ni, convert... bawa orang. Baguslah. Kan? Bunyi-bunyi... bunyi apa? Jai-jai bunyi snoring. Haa. Buatlah confident kan? Tidur lah tu. Confident kan? Buatlah hidup kan? Dia sidai kan dia punya. Memang. Sidai je pun. Sidai je. Tapi tujuan buat live Datuk supaya orang tahu Jay bukan scammer. Sebab ramai scammer kat Malaysia. Ramai gila. Oh, ramai sangat. Ramai sangat. Ramai sangat orang terkena. Ini tadi semalam kata... Nanti mana tengok ni nak bawa mak ke... ayah ke... nenek ke pakai Jay Ibrahim. Dia orang pandai jaga orang tua. Kena jaga. Betul. Sebab dia sendiri pun jaga mak dia. Ya. Kan Mak Salma kan? Kami jaga arwah ayah 2 bulan asli dialisis. Di Mekah dialisis 2 bulan. Ayah, abah memang dialisis, pergi hantar hospital. Balik buat tawar, lepas tu pergi dialisis lagi. Jadi pengalaman tersebut buat kita faham dan jaga orang tua kan? Dah faham dah. Dialisis. Oh, digeram kat dia. Dialisis. Apa? Digeram kat dia. Jawab aku. Takut dah tengok. Afiah, slow. Afiah slow je. InsyaAllah kan, Jay. Orang tua ni je jaga kan? Bahaya. Semalam Abiyah cakap. Abiyah cakap. Doa orang tua ni mustajab. Doa-doa orang tua ni tak ada. Semalam kan jumpa Abiyah. Abiyah cakap. Doa-doa makna Mak Salmah ni mustajab. Mustajab. Doa ni memang mustajab. Mintalah apa-apa. Jumpa orang tua, minta. Apa saja. Doakan saya sihat. Saya boleh bantu lebih ramai lagi orang. Allah jaga aib saya.
Allah jaga aib syarikat, Allah jaga aib kita semua dan bantu orang. Afia-afia buat tu. Dia suka buat drama. Nah, dia kan buat sibuk bunyi. Tak apa. Dia buat suara bunyi motor. Cukup sonok. Tak ada. Bukan. Banyak doa lagi. Doa apa lagi? Macam-macam nak doa. Nak sihat je. Sihat dan boleh tolong orang. Malam dah jumpa dah seorang. Bakal. Oh, saya tahu kena perfume tu. Cantik, masya-Allah. Masalahnya ramai. Boleh cakap di Indonesia. Ramai menerai. Semua orang menerai. Batu nak tengok handphone dia, apa Instagram dia. Tak bagi chat kat dia. Dia belakang. Jauh sangat. Dah. Laju dulu. Has. Ikut kejar dia Has. Afia, depan lagi. Hajar-hajar mengaruh. Bukan Afia yang buat. Nampak tu? Afia makin belakang tu. Sorry. Dah. Cantik tu Tim, memang cantik. Memang cantik kan? Mak nak pun cantik. Kan, mak nak umur berapa mak nak? Mak nak macam 40 je. Rahsia. Mak Salma lagi lah. Ku tanam selasih. Mak Salma malu nak nyanyi. Mak Salma nanti masak ikan patin. Tak malu ada semua. Tak, sebab kita pernah pergi kat kafe tu. Mak Salma masak sendiri. Ha, kena buat Salma tu. Betul. Ingat tak saya masuk dapur sekali? Oh, masuk dapur. Mak Salma tengah masak. So, sedap. Aku lah. Okey, semua bateri dah nak habis. Bateri nak habis dah pun. Nanti kita buat live lagi dekat atas bilik saya. Alright? Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okey? Flawlessnya. Flawless kan? Kita ada sifu ya sekarang ni. Okey, bye. Tak dengar apa? Dah share tak? Tak, ni Instagram. Boleh. Kena type buat caption. Apa penat lah apa? Mana tu beli gelang ke? Kenapa apa? Berapa 12? 11:30. Sejam lagi. Sejam sebelum Zohor. Tak apa. Mana beli apa? Gelang. Ya, ada siapa Syairah nak bersuadaan pagi ini. Tak apa, Has saja boleh hantar mak nak nanti. Ada buat bersuadaan. Dia demam satu. Tak, dia demam. Dia nak pergi klinik kat bawah. Kadang dia nak drip. Umur 60 lebih. Dah. So, dia kata dia ada nak drip water bawah. Masak, dah siap dah. Ayam kari. Ayam kari ikan goreng dah siap dah. Nanti kan mestilah kena. Benda sekejap je Mak Salma. Pagi reheat. Start reheat. Pagi kena goreng dengan goreng lah ikan. Dia tak buat lah. Macam ayam kari apa semua-semua tu sambal-sambal. Dan siap buat awal. Sebab dia kena ambil baju, ambil apa semua kan. Kadang dia nak pakai baju-baju je, ridak je semua kan. Ambil yang baru. Apa? Ada juga stok. Tapi dia kan ala mood kita hari ni. Tak nak mood yang ni. Dia orang tak faham kadang kan. Mana mood yang nak kan. Sebab sama je. Dia ada hitam putih. Putih hitam. Dua tu je warna dia. Macam Haris dia ada banyak warna-warna lain juga. Dia pun cakap. Macam je ada dua warna je. Ya. Sempat. Kakak nak duduk atas tu. Apa? Gatal. Pasu tolong tepikan sikit.
Dia suruh adakan pasu bunga ni. Tak boleh. Tak boleh. Afia, Afia. Ini kita mainan Afia. Nampak tak idea dia kan? Kalau orang lain tak faham kenapa kena letak temen dia terus kan? Sini memang lain macam. Alhamdulillah. So lepas ni kita jangan tidur, terus shopping lah kan? Tak boleh lagi sejam lagi ni sebelum Zohor. Sebab kau tengok tu habis tu Ustaz Idham, skuter, saya ambil skuter, skuter Datuk Cik Datu, skuter saya satu, skuter siapa lagi? Wah, apa sebab itu siapa bawa skuter? So, kena bawa tiga skuter lah. Tiga-tiga bawa. Dia, Mas. Tak punya skuter lah, Cik Jalan. Tak, okey. Sini saya, Cik Ibrahim yang... mana antara... Kena skuter je lah. Mak dua lah. So, tak. Sebab Syahira mesti nak bawa Afia. Mesti nak bawa. So, Han boleh bawa... apa? Bawa dua skuter. Tiga. Jadi satu, lupa aku ni. Ya. Okay, tiga. Jangan dihubungkan. Abang jalan. Bagi arahan. Ben-ben sikit. Jalan. Abang tak banyak jalan ni. Kau tak tahu apa tadi. Kau tak nak pergi. Dia tahu kan? Dukan. Kau jangan ngaji. Ya? Jom, Mak. Siap semua.